Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Alamin Wassalatu wassalamu ala rasuli Rabbil Alamin Nabiyina wa habibina wa qudwatina Muhammad ibn Amdillah Wa ala alihi wa sahbihi wa man sar ala nahjihi wa tada bi hadihi bi la amma ba'du yang dihormati pengacara majlis yang dimuliakan al fadil tuan imam selaku pengurusi masjid ar rahmah lating semua yang terkuasa masjid muslimin dan muslimat para jemaah para pencinta ilmu sekalian Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah syukur kita kepada Allah Azza wa Jalla Kerana pada hari ini 17 hari bulan 10.24 Ana sampai ke masjid tuan-tuan dan puan-puan di sini Dalam program Ihya Al-Ulum Menghidupkan majlis ilmu yang dapat kita sampaikan secara ringkasnya bersama dengan para jemaah sekalian kerana kelebihan ilmu sangat besar. Dan insyaallah tajuk kita pun kita fokus kepada fi fadilatil ilmi tentang kelebihan ilmu dan bagaimana pentingnya kita mendapat ilmu yang berkat, ilmu yang bermanfaat ilmu yang mendekatkan kita kepada Allah Azza wa Jalla yang menjadi panduan dalam hidup kita dalam perjalanan di dunia menuju ke akhirat. Alhamdulillah. Kebetulan pula malam ni kita duduk di malam yang diberkati, dia panggil malam Jumaat Mubarakah. Malam yang diberkati oleh Allah Azza wa Jalla. Di mana pada malam Jumaat ini di antara malam Bermula daripada maghrib hari ini sampai ke maghrib besok dia panggil bekas untuk perbanyakkan selawat. Jadi kita bila sebut je nama Nabi sallallahu alaihi wasallam, tuan-tuan terus ya selawat secara perlahan perlahan Mudah-mudahan dalam kuliah ringkas kita ni insya-Allah kita boleh selawat seratus kali, 200 kali lagi comel. Biiznillahizza Kerana Kenapa? Allah Subhanahu Wa Taala memilih di kalangan hamba-hamba Dia yang terbaik di kalangan hamba Dia yaitulah hati Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam orang yang paling baik. Kemudian daripada kalangan umat ini dipilihnya sahabat-sahabatnya yang mulia dipanggil sahabat Nabi yang mulia menjadi orang yang menemani Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka dalam perbincangan yang lepas kita telah bincang juga tentang kelebihan sahabat. Bukan sekak kita kena tahu wajib kita kena sayang kepada sahabat. Kena sayang kepada sahabat wajib dan kita kena sayang kepada keluarga Nabi juga wajib. Dan kita kena sayang kepada kita sendiri dan keluarga kita berasaskan kepada ilmu yang Allah Subhanahu taala anugerahkan kepada kita iaitu lah sayang sebagaimana yang diperintahkan oleh Allah Azza wa Jalla dalam Quran A'udzubillahi rajim". ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wahai orang yang beriman jaga diri kamu pertama sekali kita kena jaga siapa jaga kita lepas kita jaga kita kita kena jaga keluarga kita isteri anak-anak cucu-cicit kita daripada mana dari api neraka jadi bagaimana jalan nak pergi syurga? Bagaimana jalan nak pergi, nak melepaskan daripada neraka? Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, "Man salaka tariqan yaltamisu fi ilma, sahhalallahu lahu bihi tariqan ila al-jannah." Sesiapa yang berjalan menuntut ilmu. Ha, jadi kata di para ulama, hadis zaman dulu berjalan sini mengembara. Kita gi cari ilmu di mana ada guru di situ kita berguru zaman kita hari ni ada satu cara baru pula lebih-lebih lagi selepas zaman covid ni ingat lagi covid tak kau tak ingat dah? takut terlupa dah lah tak oh Allah ingat zaman covid tu letih kita hari-hari tu -hari kita masjid ada empat orang yang boleh pergi masjid masa tu pakar nak jadi tu imam atau bila kita tak pasal pasal boleh pergi masjid ha Tok Motor Imam kata bila masjid buka, ai eh, tak ada dek juga dia nya. Nak mari masa tu. Ha ni kita kata ini kelemahan yang berlaku kepada kita. Jadi bila kita kata yaltamisu fi ilma, kita berjalan nak pergi mencari ilmu. Termasuk zaman kita ni kita berjalan belak kita. Jalan buka kita. Ataupun zaman sekarang ni ada saja ilmu yang kita boleh dapat melalui hujung jari. Melalui ilmu poket dipanggil. Ha. Ya dengan adanya alat-alat media hari ni pihak masjid pun ada yang lain-lain alat channel kita ada kita boleh tengok nak mengaji kitab apa boleh je cari tapi kalau tak say ni orang duk mengajar depan dia pun dia tak dengar nak kata apa tak itu perbezaannya sangat ketara kalau dia nak hak de perio pun dia ada, hak jauh pun dia cari. Kalau dah tak sel, hak dekat pun tak mari. Tak gitu kena tak Ha itu masalah kita tu. Baik. Jadi bila kita sebut tentang yaltamisu fi ilma mencari ilmu. Lagi mana kita nak cari ilmu? Dengan belajar. Al ilmu bit taallum. Ilmu itu dengan ngaji. Kalau ada orang yang dakwa dia tak ada ilmu, dia tak tak mengaji tapi tiba-tiba dia -tiba, ya, pandai. Ha, tu bagi pelik dia panggil tu. Ha, dia panggil ilmu laduni. Ha, tapi biasanya hidup main ilmu laduni ni dia akan bawa benda yang ajaib, benda yang pelik tak mengaji berpanda juga kita kata boleh juga tak mengaji pandai tapi pandalah kau tak tahu dia akan jumpa lah bagai-bagai pelik kita tu nah. maka di antara batu tanda ataupun kelebihan ilmu yang Allah Ta'ala beri kepada kita ni sebagaimana kata seorang sahabat tulis kata-kata sahabat ni nama dia Muaz bin Jabal radhiyallahu anhu kata Muaz dia kata siapa dia belajar ilmu kan Allah ha, dengar ni siapa dia mengaji kan Allah kita kata kenapa awak mengaji Quran sebab nak faham kalam Allah kenapa mengaji peka nak tahu halal haram betul sah ke tak sah kita ni kita nak semaya kena ada peka kau tak ada kena ada peka rukun solat berapa sunat dia berapa perkara yang membatalkan solat tu berapa air pun kita kena tahu air ada berapa jenis apa jenis air ada? Ha, tak ingat dah dia kata, Air botol ada, air mineral ada tak? Anam gorang yang budak jual di restoran sekali. Dia katanya, Pakcik nak minum air ke apa? Kata nak air mutlak. Air tak ada dia kata. Ha, kata kawan pula tak ada je. Mau belajar pada tuan tak? Dia kata belajar. Ha, air berapa jenis? Dia pun fikir Mekali dia ngaji sungguh pada tuan air. mutlak ada. Ha, dia kata ada. Jangan ambil air pahit juga gitu tapi kita kata nak air mineral tu mari air mineral lah air hok boleh minum. Nah. Yang pentingnya nak mengaji tentang air pun kita kena ada ilmu yang ni boleh guna untuk solat, untuk bersuci, yang ni tak boleh dia guna. Kita kata kelebihan. Jadi siapa dia belajar ilmu kan Allah. Allah Taala akan beri sifat takut kepada Allah Azza wa Jalla. Akan mari khasyah, takut dan menuntut ilmu saja tu dikira beribadat. Menanggir mana nak gimana kilit kita ngaji. Malam ni ada kuliah di masjid. Jadi kita turun di rumah, turun mari tadi, berapa niat kita bawa? Berapa niat bawa? Niat nak ngaji dengan kuliah. Lagi niat nak sembahyang jemaah. Lagi. Ah ha, sebut ya tak apa, salah tak salah tak tak potong markah kalau betul InsyaAllah kira, bijak ha. Berapa lagi kita niat bagi masjid? Itu ha, imam bukara Ada ada gula malam ni Hak tu tapi hak tu sampingnya ya tu sampingnya tak ada masalah. Jadi bila kita nak pergi kerana menuntut ilmu itu dikira ibadat. Maknanya tuan-tuan dan puan-puan keluar daripada rumah hari ini dengan dua niat, satu niat nak dengar menuntut ilmu, satu lagi niat nak solat jemaah, bermakna kita dapat double ibadat. Satu ibadat solat, satu lagi ibadat menuntut ilmu. Allahu akbar. So, karena itulah tuan-tuan dan puan-puan, pentingnya kita kena belajar ilmu niat. Ilmu niat. Ai betul molek Abu Anas cakap molek tu. Jangan silap faham Ada ke orang saya orang jenis maya pakai niat saja ada tak? Kapo ni tak ada dah. Kalau ada tu iman yang dia kena tahu jabatan agama lapor. Ha. Ya, dia pakai niat ya maya. Warna dia tu pakai senyap tak maya tak panggung maya. ada ha, dia niat ya. Ha kata orang okay, lagu ni mudah ya kita nak bahasa dengan dia. Ya. Dah demo pakai maya pakai niat ke? Kita waktu waktu ada jamuan, ya. Kita tak pinggir daripada dia pakai niat juga. Mana aku? Eh, pecah pinggir rasa. Ah oh, dia ya. tu. Dia kata mu tak tolol kata. Okey, okey semaya ada ada rukun, ada rukunnya apa ni qiyamnya dengan rokok sujud. Eh tiba-tiba dia, dia pakai niat duk dia gitu. Ha. Hak tak kau ha, berat lagi. Bukan sakat ni ha, Dia tak semaya jemaah sini. Kapu latih ni. Dia semaya Mekah. Semaya jemaah Mekah. Hmm. mana kita nak cek. Kita tanya teket lah. Ha. mana teketnya nak no, pergi Mekah ni. Eh tapi. Ada hak pelik lagu ni pun dalam masyarakat. Ada je orang terima dia. Orang percaya dia. Oh dia semaya Mekah tu. Anak jumpa dah sekali. Dalam hidup ni jumpa dah sekali. Tapi tak ingat masjid mana. Waktu kita mula-mula balik dulu pergi nak kuliah di masjid ada seorang pak cik gemuk itu tidur di tidur di beranda masjid. Dia kata kejutlah orang nak nak, nak azan ni. Dia kata. kata si wana pula tau Wali tu dia kata. Wali. Kata wali mana? Dia tak payah sini Mekah. Hai <laughs> kita nak kata takutnya marah orang apa tu nak kata tolu apa kampung boleh percaya ke tu mana sabah maya Mekah apa ya. nah, kalau Mekah ni pukul 7 sini Mekah berapa kedua dia maya juga apa baik yang penting bagi kita berjalan menuntut ilmu itu ibadat wa muzakaratuhu tasbih kita bermuzakarah nak faham aku nak faham ni rukun nak faham syarak ni kita muzakarah sama-sama kita ulang kaji tu dikira tasbih wal bahsu anhu jihad mengkaji ilmu nak tahu ni halal ini haram ini boleh ini tak boleh mengkaji dikira jihad وَتَعْلِمُهُ Dan kita, bila kita pandai ilmu Kita ajar orang okay? Ilmu pula Mu tak pandai? Maya, aku ajar Mu tak pandai ngaji Quran? Kita ajar Tak pandai ibadat? Kita ajar Itu dikira sedekah Batatulah orang yang paling khayur atas dunia ni siapa? Guru-guru Tuan-tuan guru, tuan-tuan imam Ustaz-ustaz kita duduk mengajar setiap malam ni, setiap orang yang belajar dengan dia tu sedekah. Wa bazulhu li ahlihi qurbah dan apa yang dia beri kepada keluarga dia tu salah satu daripada unsur mendekatkan diri kepada Allah Azza wa Jalla. Ini kata-kata siapa dia? Kata-kata Muaz bin Jabal, seorang sahabat. Baik para jemaah sekalian, ilmu yang dimaksudkan di sini ialah ilmu yang berkait dengan syariat. Ilmu yang berkait dengan syariat berkait dengan Islam. Kita nak tahu halal, haram, dosa, pahala, syurga, neraka, itu dia panggil ilmu syariah. Adapun ilmu lain, engineering ke, ilmu tip ke, ilmu apa saja atas dunia ni, ilmu jahit ke, semua tu ilmu dia panggil fardu kifayah. Dan boleh pahala bukan tak boleh pahala pasal itulah bila bila ada orang ni dia pergi belajar ilmu sain tiba-tiba ada orang ini kata dia mu ini rugilah mu ngaji ilmu sain tak boleh pahala jadi pelajar ni pun kecewa betul kalau dia tak boleh pahala mari jumpa tak syih, jumpa ustaz ustaz kata siapa dia kaya tak boleh pahala dia kata ada orang tu kata tak boleh pahala dia kata betul tidak boleh pahala kalau kita tidak ada niat yang baik. Semua perkara atas dunia ni, tuan-tuan tanda kaedah dia, semua perkara yang harus yang tidak haram, yang tidak dilarang oleh syarak, kalau kita buat dengan niat yang baik boleh pahala. Eh, bayangkan tuan-tuan dan puan-puan ahli perubatan doktor dia pergi mengaji doktor 7 tahun, 8 tahun mengaji belum jadi pakar lagi tu Pakar tambah beberapa tahun lagi pula Susahnya dia mengaji Betul tak? Tapi kalau dia tak niat apa-apa Niat apa? Nak gaji ha, Dia boleh gaji Tapi kalau dia niat Nak bantu orang Nak tolong orang Nak apa ni, bagi ubat kepada orang Besar ke tak besar pahala dia? Eh Kita keluar dari rumah Nak pergi zero orang sakit Pergi zero orang sakit saja Boleh pahala banyak mana? diiringi oleh berapa ramai pada malaikat yang ikut kita sampai kita klik ni orang keluar dari rumah nak pergi tolong orang sakit bukan sakit zerah pergi bantu pergi tolong lagi berapa banyak pahala dia dapat nah, sebab itulah kita kata saat pada asahnya ilmu yang dia, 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 dia dapat kelebihan tadi ilmu syariat dan ilmu-ilmu lain yang berbentuk ilmu fardu kifayah juga ber, berpahala tapi dengan syarat syarat apa? Cara kita niat ha, nak menyelesaikan masalah umat. Le ni. Salah satu daripada kewajipan kita pergi haji. Betul tak? Pergi Mekah. Sari dua ni timbul pula orang katih pasikan nak pergi Mekah. Ha. Ada sampai ada tak sampai. Anak jumpa dah kumpul hak jalan kaki. Dua tahun lepas bukan haji baru ni, haji sebelum. Dia berjalan kaki nak pergi, nak haji. Tak tak viral kat sini. Berjalan kaki tu. Kau tak dengar apa cerita? budak-budak main TikTok dia tahu Dia berjalan kaki nak pergi haji, dia kata duit, duit ada 200 ringgit dalam poket. Bila dia bersalah dengan mak dia, mak dia kata, "Mau nak pergi mana? Nak pergi Mekah." <laughs> mak dia gini pula. Berapa duit ada? 200. Mau nak pergi mana 200 ringgit? Dia berjalan kaki berjalan kaki sampai ke kau... Laos. Sempat dari Thailand tu, Laos. Jumpa dengan Arab. Orang oh, Arab mari. Dia tu nak gimana? Haji Mekah. Nak gimana apa? Jalan kaki. Hmm, tak salah, mai pasport. Tu Arab tu beli tiket dia sampai juga ke Mekah. Ha, dia maknanya dia tu aku mahu dia jalan kaki tapi sampai dengan kapal terbang. yang pentingnya tengok siapa dia niat dia baik walaupun uh, Ayalah, kalau kita kira mikir dengan otak kita macam Orang panggil benda pelik lah dah Mustahil lah budak ni nak sapa mekah Tapi oleh kerana dia niat betul-betul Tawaju ila Allah Allah hantar mari Orang yang harap beli tekad dia sapa mekah Sapa mekah dia duduk Duduk di hotel Bantu Jemaah Malaysia Free pulak hotel Boleh haji Akhir kali balik dengan selamat Kita kata Alhamdulillah Baiklah Kelebihan kita menuntut ilmu Malam ni kita nak kempen tuan-tuan Supaya semangat sebab anak anak perhati zaman kita hari ini ada dua masalah ada orang menuntut ilmu ada orang sekadar mendengar ilmu ada lain kalau dengar kita pergi dengar kuliah dengar saja tapi kalau ceramah macam ni tak apalah dengar pun sekurang-kurangnya ada yang tulis nah kata di dalam kitab-kitab jawi hok lama dia kata al ilmu saydun wal kitabatu qaidun Ilmu tu hayawan perburuan. Tulis tu tali pengikat. Nah, zaman zaman dulu memang kena tulis. Zaman kita ni dia tak apa tak tulis pun ustaz. Rakaman ada. tak nah, nah juga dah. Rakaman tu lebih detail daripada tulis lagi. Ha, oh, kata iyalah juga. Patut kalau rakaman tak cukup bateri. Gimana aku? Yang pentingnya tariqat belajar Al cara belajar tu ada dua lah sama ada kita dengar atau kita rakam ataupun kita tasjil kita tulis ini ni badan maka kelebihan orang yang punya ilmu ni Allah Taala sebut dalam Al-Quranul Al Karim auzubillah minasyaitan rajim qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun inna ma yatadhakkaru ulul albab Allah Taala sebutannya ada kesama orang ada ilmu dengan orang tak ilmu ini? dan sesungguhnya orang yang ingat kepada Allah Taala itu ulul albab orang yang punya hati yang cerah pemikiran yang baik surah az-zumar ayat 9 maka Allah Taala tak letak setinggi mana kelebihan tapi Tuhan tanya ia setawi sama ke tidak orang yang ilmu tak ada ilmu jadi para ulama tadabur Quran dia kata ayat ini ubhiman nas Allah Ta'ala buat satu tanya tak jawab tak kata orang yang ada ilmu banyak ni ni pahala dia orang yang mengaji banyak ni ini darjah dia tu tak kata sebab apa? sebab setiap orang setiap guru setiap tok syekh berbeza-beza tahap ilmu dia ada orang ni alim dalam bidang fiqh alim pergi tanyalah mazhab mana jawab belaka ada orang dia pandai satu mazhab je. Saya Syafi'i pandai. Maliki pandai, orang lain tak boleh. Ada orang alim dalam bidang tauhid. Ada orang alim dalam bidang sejarah. Jadi tahap ilmu tak sama kerana Tuhan Allah Taala letak tak sama orang ada ilmu, tak sama pula orang ilmu banyak, tak sama yang paling tinggi lagi orang yang beramal dengan ilmu dengan tak beramal. Itu yang kita bimbang hari ini tentang ilmu banyak Amalan banyak ke tidak? Ilmu banyak, amalan banyak ke tidak? Ai dia kata ustaz jangan duk tanya kak. Tak. Kita ni alhamdulillah amalan banyak dah. Betul tak? Kau sikit. Amalan kita banyak ke sikit? Eh orang tak jawab soalan gitu. Kata di ahli fikir, tu tanda, tanda kata ahli fikir ni. Mari juga. Dia kata bila kita tanya tentang amalan, orang tak jawab. Dua sebab. Ah, ha, kena tanda dua sebab orang tak jawab. Sebab yang pertama, memang dia kuat amal tapi dia ikhlas takut riak. Ha, hak ni tak sejawab. Tuan Syekh banyak mana tuan Syekh solat sehari-hari? Adalah alhamdulillah ada. Tapi tak mau cerita. So lagi orang tak jawab, orang tanya ni sebab apa? Sebab apa? Saya jawab nak dengar. Eh? Memang tak ada nak jawab kan. Ha tu Pak ni, kita bimbel Bella oh, ya nah, tak ada kedua. Ha, tak. Nak jawab kan nak bagi tak ada. jadi kalau kita ada tak jawab, itu tawaduk nama dia. Tapi kalau tak ada tak jawab, nak kata apa? Eh? Dia boleh. Ha, itu malah nama dia. Nak kata. Baik. Lepas ni kita nak test kita ni ada ilmu banyak ke tidak insyaallah ya, tapi jangan marahlah soalan-soalan hak kita tanya ni soalan lebih kepada orang yang panggil nak suruh nampak hidup majlis ilmu ni ada tanya ada jawab tak? ada respon ha, jadi supaya kita kata tidak kecek sore okay? tidak cakap sore jadi Allah Taala angkat orang yang ada darjat ni yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat Allah Taala angkat orang yang ada ilmu orang yang beriman dan ada ilmu tu beberapa darjat ini surah al-mujadilah ayat ayat 11 kata ibnu jarir at-tabari dalam tafsir ayat ni dia kata apa dua sebab orang ni dapat kedudukan yang baik kita nak dapat kedudukan di sisi Allah Taala kena ada dua sebab sebab yang pertama iman Allah Taala bermula dengan mana يَرْفَعِ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا Orang yang beriman Sekarang ni Alhamdulillah Tuan-tuan kata Alhamdulillah Kita sudah beriman Beriman pada Allah Ta'ala Rukun iman kita ada berapa? Rukun iman berapa? 6 perkara Dia kena panggil budak-budak baru sedang tanya Budak-budak kata Kalau tak jawab aku atas pasti Rukuh iman 6 perkara jadi ya, bila kita kata iman Apa makna iman Iman itu makna apa Gapa dia makna iman ha? Kepercayaan Bila benda percaya Duduk dalam hati Iman Duduk dalam hati Orang panggil simpulan iman Mana dalam hati kita ni percaya Ada Allah, ada malaikat, ada Nabi Ada kitab adanya qadak dengan qadar ada hari akhirat percaya tak je Alhamdulillah kita sudah percaya tapi satu lagi dia panggil tingkatan ilmu itu ilmu tentang Allah tentang Rasul semuanya ilmu itu itulah yang mengangkat darjah orang itu perbezaan semua orang yang beriman tapi di antara orang yang mukmin ada darjah yang berbeza ada darjah yang berbeza kerana itu kata di Ibnu Jarir darjah itu bila bila kita nampak orang itu beriman sebab iman dalam hati tak nampak. Di manakah tanda apabila dia beramal dengan ilmu dia? Eh, le ni kalau kita pergi tanya orang yang tak semaya tak solat. Awak ni orang Islam, Islam. Kenapa tak solat? Hati baik. Ha aku nak aku nak jawab kanan. Tu kita tanya budak perpa tak tutup aurat. Muslim, Islam. Kenapa tak tutup aurat? Hati baik. Macam mana kita nak jawab? Eh? Dia kata hati baik. Kita tanya, kena tak tutup aurat apa? Tak tutup aurat. Dia kata hati baik. Macam mana kita nak faham? Ha. Anak jumpa orang seorang makcik. Dia mari tanya tentang anak dia. Dia kata, Ustaz, saya nak tanya anak saya ni baik atau tak baik? Kata, kenapa? Oh, dia kata anak dia ni, kalau minta duit seratus, duit dua ratus. Kalau orang minta tolong, tolong selalu. Baik. Tapi dia tak semaya tak. Ha, anak kata kawan. Kalau kita kata anak mochi tak baik, rasa ngamuk mok dia ni. Sebab dia puji dah ni anak dia ni baik. Mitok 100 200. Ha, jadi ayat dia tu ayat puji dah tu dah. Hai, mitok 100 200 ni. Tebal lah kata tak baik. Ha. Malam ni kalau mari situasi lagu ni, lagu mana kita nak jawab? Hati terjawab lah. Eh? Kita bagi kau panglima kita awal kan. Kalau <laughs> dia kata anak dia baik tapi tak semaya. Nak jawab kan? Ha. Kau tak imej nak jawab. Pak ya juga <laughs> tu dah. Dia panggil ilmu psikologi. Kita jawab betul mak cik. Anak mak cik baik dengan orang tak baik dengan Tuhan. Ha, dia terkanyak mentawik. Jadi kita terima dia puji anak dia tadi. Dia kata anak dia baik. Cuma bila ditanya anak dia baik itu kita kata tak baik dengan Tuhan sebab dia tak solat. Jadi kita atas dunia ni para jemaah sekalian kita nak tahu di mana kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala setelah kita beriman kepada Allah di mana ke tanda iman. Nah, itu penting dalam hidup kita ni di mana ke tanda iman. Macam mana kita nak tanda orang yang beriman? Dia pakai piah. Eh, Kau pergi mahkamah tu. Hak pakai baju orang ni. Orang kuk, kuk, kuk itu, kuk, kuk baju orang kau hak itu baju lokal oh kalau kau kena pakai biasa pergi mahkamah ni pakai piah lalu lalu ni waktu lain tak pakai pakai boh dah tapi bila kena enggak boleh pakai piah pergi mahkamah terus duduk lah tanya nak pergi masjid eh, sudah sudahlah pasal nak tunjuk barang sekali kata tok akil bagi jatuh hukum sikit agak-agak ha ada tanda pakai piah tu tanda beriman belum tentu Waktu nak suruh kata, sebeh tekok of satu tu kuat iman tu. mana aku tadi jadi tanda keimanan itulah kita nak tengok kata di apa ni Ibnu Jarir kata tadi iza amilu bima umiru apabila mereka beramal dengan apa yang dia tahu itulah tanda tinggi tak tinggi ilmu tinggi ke tidak darjat dekat apa betul ke tidak dia beriman kepada Allah Taala duduk mana duduk di amalan barulah kita boleh ukur Barulah kita boleh ukur Darjah kita ni tinggi ke rendah Sekarang ni Nak, nak ukur eh, yang mudah-mudah ke Yang payah Ukuran ni Dia panggil parameter Kayu ukur ni. Nak ambil yang mudah ke payah Mudah ni Oh mudah Kita panggil mudah lah senih. Tak Kita orang kampung Tak sedap main falsafah tinggi-tinggi Allah Baru ni ada seorang ustaz Makcik dia tanya Dia kata dia jumpa Untuk guru besar Tok Guru tinggi darjah Kata setara mana tinggi Dia mengajar siapa tak faham Ah kata Kalau kita belajar ilmu pedagogi Tidak panggil pedagogi kan Nak cikgu-cikgu ni nah, no. Pedagogi ni nak suruh orang faham Dia mengajar tak faham Kata tak tahu saya Haa, Jadi pahayuh kita jadi kita nak tahu ukur-ukur nak tahu darajat tak darajat kita ni ilmu ke tidak di mana ke ukuran iman kita kuat tak kuat bila tak bila mana tak bila kita Eh? Tak bila. Anto bila. Tak bila panggil. Nak boleh ke panggil tu dia sebut nama siapa? Mula-mula sebut Allah dulu. Allahu akbar. Lepas tu Ashhadu alla ilaha illallah lagi. Ashhadu anna Muhammadullah barulah hayya ala salah. Tak bila panggil. Dia tak panggil dengan nama dia. Dengan nama saya sebagai Bila Masjid Ar-Rahmah. Mari majap. apa Panggil tu. Dengan nama tu email panggil. Dia panggil dengan nama Allah. Tiba-tiba kita dengar bewa tak tahu ya. Ha. Situlah kita boleh hukum besok kalau orang be tu, ai eh, aku ni ya. Kuat ke tak kuat iman? Ada ilmu ke tak ada ilmu tentang tentang Allah Taala? Situlah kita hukum kita. Barulah kita akan jadi manusia yang Allah malu ke Tuhan. Baru ni anak duduk dengan pemuda-pemuda Islam. Bila orang nak subuh kita kejut bangun-bangun nak subuh dah ni. Awak sore bangun lambat kita kata bangun ke. Sekolah kuih satu rekaat semaya witi malu kita ke Tuhan. Tiba-tiba kau tu gigi cerita kau Dia kata kata-kata tu pahloni dia ingat kalau tak sempat bangun awal pun dia mesti lopak juga bangun nak suruh dia juga beritih satu rakaat sebab apa sebab kata-kata malu kita kepada Allah Subhanahu taala sebab apa malu sebab Allah taala beri kepada kita peluang tidur sedap tempat rehat cukup masa sudah ada tiba-tiba kita nak rukuk nak sujud di awal di pagi di hujung hari, malam tak mampu kita kata kita malu kepada Allah Subhanahu taala ini ini panggil darjat darjat khasyah tu mari pada mana mari daripada apabila kita rasa malu pada Allah Subhanahu Wa Taala. itulah yang dia katakan ilmu. Kita nak berkat ke tak berkat bermunak apa tidak, maka itulah ilmu yang sangat tinggi darjatnya di sisi Allah Azza wa Jalla itulah Allah Taala letak orang-orang yang baik ni dalam surah al Imran ayat 18 Tuhan kata apa? Syahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist La ilaha illallahul azizul hakim. Allah taala saksi. La ilaha illahu, tidak ada tuhan kecuali dia yang berhak disembah dipuji. Kemudian para malaikat menyaksi Kemudian orang yang ada ilmu saksi Jadi kita hari ini Allah taala sebut kita ni bersama dengan para malaikat, bersama dengan orang-orang yang yang tinggi darjat apabila kita saksi tentang keesaan Allah azza wajalla, tentang kekuasaan Allah subhanahu wa taala sebab orang yang ada ilmu tentang Allah dia akan terasa keagungan Allah Azza wa Jalla. Lalu ni kita rasa tak rasa? Kalau dalam kitab tasawuf, contohnya dalam kitab apa ni penawar bagi hati. Ada ada kuliah ni penawar bagi hati. Kitab tu sangat mudah lah bagi anak lah. Anak syarah kitab ni beberapa kali. Dan pihak penerbit dia ambil kitab ni dia cetak huraya kita tu mungkin ada tengok kali di kedai ada pernah bagi hati jadi salah satu daripada ilmu yang kita nak tahu kita ni ada ilmu ke tak ada ilmu dia panggil ilmu muraqabah ilmu muraqabatillah kita nak menjiwai Allah Ta'ala tengok kita kita duduk dalam pejabat kita tahu dalam pejabat ni ada CCTV kita bercakap kutuk boh kau tak kutuk Eh, bila-bila duduk buat bos kita tu tak pakai kerja tu. Berani kau kata kita tahu CCTV duduk terus itu. Berani kata. Tak kata. Pasal, -pasal tak kata? Uh, kata cari pasal lah dah. Kejap lagi Opah boy yang mari. Awak ngada bos. Ha, sudah. <coughs> eh, tak cukup bumi nak lari lagi sebab kita, sebab kita tahu masuk supermarket. Ha, uh, eh, comel barang ni duit tak ada. Tapi CCTV ada cukup tu. Ambil tak ambil barang? Tak ambil. Kalau tak boleh poket Tak berani letak ha. Jadi di mana kita dengan Allah subhanahu wa ta'ala Yang kita duduk belajar sifat Allah ta'ala Berapa sifat kita apa? 20 ke 7 sifat Allah Ta'ala mendengar lagi Allah melihat ha. Allah Ta'ala mengetahui Cukup tiga tu kalaulah ilmu tentang Allah ni duduk oleh hati kita berani kita lawan lawan hukum Tuhan berani hai berasa nak mengata kau kau nuhu sami'an Allah Ta'ala mendengar berani kata tak berani hai berasa nak ambil hal ni sikit tak nah. orang tinggal ni bagian ni molek ni apa ni baik kita ambil Allah Ta'ala tengok ha. gampang dia hak kita nak buat perkara yang dilarang oleh Allah Azza wa Jalla kita tidak akan berani buat sebab apa tak berani? Fasa apa tak berani? Kita duduk tahta muraqabah, duduk di bawah kawalan Allah Azza wa Jalla. Ingat ada hadis Jibril. Ketika dia mari tanya Nabi sallallahu alaihi wasallam panjang hadis tu. Hak Jibril rupa manusia, dia mari tanya Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Apa itu Islam?" Ingat, dia panggil hadis Jibril. Nabi bercerita Islam syahadat tu ala ilah Allah sampai ke haji dia kata sodakta benar dia tanya mal iman apa itu iman iman itu apa iman antuk minabilah nerukum kemudian dia tanya mal ihsan apa ke itu ihsan ihsan itu apa maka ketika itu nabi kita kata antabudallaha kaannaka tarah musum Allah biar kita rasa kita nampak Tuhan kalau tak nampak, biar kita rasa Tuhan tengok kita. Jadi kita nak rasa siapa Tuhan apa ni, kita tengok Tuhan tu payahlah. Dia panggil darjah musyahadah ni bukan bukan senang. Kena orang hati yang jiwa yang tenang baru dapat. Tapi untuk kita merasai menjiwai kita diperhati oleh Allah Azza wa Jalla, boleh ke tak boleh? Boleh ke tak boleh? Kena boleh. Barulah kita rasa oh Kenapa tak buat benda ni? Eh, itu saya tengok. Itu dia panggil darjat al-muraqabah. Ha, ini kita penting dalam ilmu ni. Syahidallahu annahu la ilaha illahu. Allah Taala kata dia saksi, para malaikat dia saksi, orang berilmu juga saksi. Jadi mana-mana persaksian orang ilmu ni, iaitu apabila dia dapat menjiwai, dia dapat merasai dia dapat menghayati bahawa kita duduk di bawah pemerhatian Allah Azza Wajalla, barulah kita rasa kuat. Jadi para jemaah sekalian, kerana itu kita kena usaha menuntut ilmu, pergi belajar ilmu. Ilmu apa lagi kita nak belajar tua-tua ni ustaz eh? Ha sedak juga soalan dak. Di pondok kita tu ramai orang tua mari. Kita tak panggil orang tua, kita panggil warga emas. Kalau ni tua-tua tak main dah, warga emas kita ni. Kau ke sini panggil warga ke apa? Eh? Warga mah. Kita kata orang laki-laki tak boleh pakai mah. Kau boleh. Haram pakai mah orang laki-laki. Kita tulis lisa boleh pakai. Bukan dia? Eh? Warga mah tak apa. Kau tak boleh juga? Eh? Warga mah boleh pakai. Bila mari, kita akan test. Makcik, masuk kelas berapa? Tengok-tengok dia boleh belajar. Dia kata maaflah ustaz. Bawa air sebotol. Minta tolong tiup tiu air. Bapa? Kerah lidah tak boleh mengaji. Dia kata kalau lidah kerah mati tak boleh makan. <laughs> lidah kerah boleh makan. Tak boleh makan. Tuan-tuan jangan -tuan pelik. Sahabat-sahabat Nabi radhiyallahu anhum mengaji Quran umur berapa? Ha tengok sejarah. Sayyidina Abu Bakar mula belajar Quran umur berapa tahun? Nabi sendiri terima Quran umur dia 40 kau tak ingat ha, kalau tak ingat kena cek dalam buku kita ni ni ada buku ni anak usaha kan terjemahan dia daripada Imam Nawawi buku ni nama dia Rengkas Sirah Nabi SAW cukup menarik tuan-tuan nama Nabi anak dia berapa orang isteri dia semua sejarah ada dan tengok buku ni pada tengok dalam kuliah kita ni kita dah sebut tentang isteri Nabi ada sebelah orang Unta Nabi Bapa ekor dia cerita belakang Buku ringkas Kalau suruh cucu baca Kau anak baca Menarik buku ni Sebab Dia cerita tentang Rasulullah SAW Ini kita kata kita nak Bagaimana kita nak kenal Rasulullah SAW Kita kena tengok Dia punya fakta sejarah Nabi terima wahyu Terima Quran Umur berapa? 40 ada sahabat yang masuk Islam sudah tua umur 50 60 tahun. Maknanya dia baru mengaji Quran umur 50. Kak kita umur berapa baru nak ngaji Al Quran? 50 tahun. Muda lagi. Allah, muda lagi 50 tahun. Eh, ilmu ni tak tua. Ilmu tidak tua. Sebagaimana kata ulama minal mahdi ilal lahdi. Belajar ilmu daripada mula-mula kita duduk dalam dalam buaya sampai maka masuk lubang lahak. Lagi tak masuk lahak, lagi itulah kita kena belajar ilmu. Jadi jangan takut. Kena buat majlis ilmu, Terutama sekali ilmu tentang Quran. Ilmu tentang Al-Quran. Ada kelas Quran. Kelas Quran ada. Alhamdulillah. Daftar agama. Ah ya, itu email tu tak boleh tu bahagian itu. Rekod dia panggil rekod rahsia dah. Pasal apa tak sigi ngaji Quran? Ada setengah orang dia kata malu tak. Eh, kita malu atas dunia ni sama kita ya nah. mula-mulanya bunyi rilek lah sikit waladhali lama-lama kat waladhali nah. nah. tapi di akhirat esok macam mana kita nak jawab bila mereka tanya siapa apa kitabmu Quran mau baca ke tak tak nak jawab kan ke? nah, agak-agak kena mikir masa depan yang panjang belajar itu dia panggil sebab itulah bila kita keluar kata Nabi sallallahu alaihi wasallam man kharaja fi talabil ilmi. Siapa dia keluar rumah dia nak pergi menuntut ilmu. Fahwa fi sabilillah hatta yarja. Dia boleh dia dapat pahala berjuang pada jalan Allah Taala berjihad sehingga dia balik. tak apalah kita pergi masjid belajar di masjid 2 jam sehari Ataupun pikul berah pergi pondok pergi mengaji di mana-mana tempat kita belajar kita mengatakan ini di antara kelebihan yang kita ada sebab apa dengan ilmu kita boleh menyampaikan kita boleh faham apa Tuhan kata kita apa yang Allah Ta'ala nak beritahu kepada kita dengan apa kita boleh tak dapat dengan ilmu ha, pasal itulah kata di para ulama dia kata jihad itu ada dua kategori jihad ada dua yang pertama jihad bersenjata. ini oh, kita lawan WKP. Mana-mana WKP orang hok lawan engkar pada Islam, orang nak pada Islam, kita pergi dengan senjata. Lah ni boleh pergi dengan senjata siapa? Orang Palestin yang boleh pergi senjata. Orang lain tak nak pergi senjata, tak ada tak pergi mana lagi dah. Tak? tak ada tu rumah lagi, nyambik dah orang pergi rehat. Dan masuk dalam kata orang. Ha, tak sedut mai. Tetapi yang kedua Jihad dengan ilmu Menjelaskan kekeliruan ha, Ini penting Sekarang ni banyak benar benda-benda keliru Yang berlaku di kalangan anak orang Islam Dia keliru Lo tak tahu kok mana betul Mana tak betul Bila kita masuk bak bagi pusaka Ada anak orang Islam Bantah Dia kata Allah Ta'ala tidak adil Kenapa harta pusaka Laki-laki dapat dua, perempuan dapat satu Bolehnya ni cakap lagu ni ni, kecek lagu ni ni orang khabar ke tak khabar? Eh? Tak khabar, tak sedar. Dia lawan Tuhan, bukan lawan kita, bukan lawan bukan lawan Ustaz Faraid. Dia lawan siapa? Lawan Allah. Tuhan yang tentapkan Li zakari mislu hazil unsayain. Bagi orang lelaki dua apa ni adik-adik perempuan. Sebab apa? Tanggungjawab banyak. Oh, banyaklah penentangan-penentangan yang berlaku maka menjadi kewajipan kepada kita para jemaah sekalian menjelaskan kekeliruan. Jelaskan kekeliruan. Orang keliru kena jawab. Ha, sebab itulah tugaskan tugas para pendakwah. Tugas para ulama dia kena cari masalah yang berlaku dalam umat. Kena jihad, kena kena apa ni? Kena beri. So, itulah yang penting, maka apakah cara-cara tuntut ilmu yang bermanfaat? Tuan-tuan tanda di antara syarat dia nya salamatun niyah. Kita kena nak ngaji niat molek. Insya-Allah. Ana jumpa ramai orang tua-tua hok mari pondok. Tua dah dia mari. Ada hok mari tukar rumah. Nukar rumah. Eh, hey, lama-lama dia bukan pergi tukar, dia pergi pen, pergi kalam, boleh balik mengajar di kampung. Kita kata Masya Allah Salamatun niya Dia mari dia kata Selain daripada saya hijau Saya nak tutup ilmu Dia boleh belajar Dia boleh mengajar Jurmiah pun boleh baca Kalau sangat boleh baca kita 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 jawi itu Boleh kira tak Kita nahu Jurmiah Al-Qalam hu'alabzu Boleh hurai Kita kata Masya Allah Itu pentingnya Bila kita letak niat yang baik Aku nak faham kalam Allah Aku nak faham Al-Quran nak faham sunnah apa yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam insyaallah Tuhan akan buka ha, tapi kalau duk cita-cita saja tak jadi apa warna tu Allah doa dah tu nak minta ilham malaikat ilmu nabi oh dia minta gerak berat, berat saja ilham malaikat ilmu hak nabi Noh tak ngajinya dak kita kata tak ikat tunggu lah betak mari ha ni karena itulah imam syafi'i kata apa innal ishtighala bil ilmi kita sibuk dengan ilmu lebih baik daripada kita solat sunat ha, tapi jangan salah faham pula oh, kalau begitu kat lepas maya maghrib ni bakal ngaji selalu tak ada sunat ha. dia ada dua kategori semaya sunat ni ada dua kategori para jemaah kena tanda boleh yang pertama dia panggil sunat muakkad sunat rawatib sunat rawatib ni makna sunat hok mengiringi solat fardu hok ni tak boleh tangguh tak boleh tangguh Lepas maya maghrib Kita kena salat ba'diah maghrib Dua rekaan Cukuplah dulu Walaupun kita tahu dalam sejarah ulama salaf Dia salat maghrib sampai ke isya Maya Berapa agak-agak salat maghrib sampai ke isya Banyak puluh rekaan juga Kalau boleh kan Satu jam juga tu Kalau musim panas Musim sejuk ni lewat cepat Tapi ada kuliah Kita nak maya sunat ke Ngaji Jawab dia, dia belajar nah, tapi jangan cuai Jangan terabai Kewajipan waktu Tahu kewajipan waktu? Dia panggil sunat qabliyah Sunat ba'diyah Tanda tuan-tuan Dalam sunat ba'diyah qabliyah ni Ada dua belah rekaat Dua belah rekaat Yang Nabi SAW bagi tawaran Offer besar pahala Anak sendiri Letak satu projek Nama dia projek mega Mampu milik Ha, sedap ke bunyi tu. Puak kita ni kalau bunyi projek pasal segala dah. Ha, boleh dia tu boleh projek tu. Ha. Habis kedai kopi dia belanja. Projek Mega mampu tuan-tuan tanda. Nak kata sini. Kalau nak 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 nak, kempen kalau tak nak yeah. biar. Hmm. Nabi dalam hadis yang sahih Nabi kita sallallahu alaihi wasallam Siapa dia solat satu hari satu malam 12 rakaat. Berapa rakaat? Dua belah rekaat Hai Kita maya terawih sini apa apa Eh Apa ya? Apa Gua anu abu anah mari naik dua belah Nama lain ni tu Dua belah tu bukan satu masa Tuan-tuan so, dari subuh tadi Dua rekaat belum subuh Empat rekaat sebelum zuhur Dua rekaat lepas zuhur Berapa dua rakaat lepas asar eh guna bunyi pelik lepas asar lepas asar tak ada ha, nah, tak jangan tulis lepas asar tak ada itu. dua rakaat kita nak teh ada setengah tempat oh lepas asar gini okay, tulis ha nah, ngaji molek dia ni nah, ha, kita nak tahu tengok suasana tu dua rakaat lepas isya eh, lepas maghrib dua sepuluh dua rakaat selepas isya dua belas apa kita dapat Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam Allah Taala banallahu lahu bait fil jannah. Allah Taala akan bina sebuah mahligai dalam syurga. Nak no, kata saya? biar cukup 12 esok jawab. Jawab dengan mulut ni, hok tengah tidur jawab. Nak no, kata saya? Nak. No. Kenapa? Tak tahu. Ha, kita nak jawab orang-orang sedar, orang khabar, jangan jawab orang tidur. Boleh dah? Eh? Insya-Allah. Baitun fil jannah. Allah dia kata banyaklah setiap hari. Kata tiga, tiga buah sari pun ambil lah rumah Tuhan nak bagi bukannya main-main Maknanya kalau kita ada rumah dalam syurga Kita nak masuk syurga tu ada harapan ke tidak InsyaAllah Jaga tuan-tuan Anak kempen Kempen apa ni Kempen projek ni Banyak tempat dah Setiap kali mana-mana tempat kita pergi Di Kuala Lumpur, pahlawan Negara pun kempen lah projek mega ni Sebab Dua sebab yang pertama kerana pahlawan tadi boleh baik bayi tu fil jannah sebab yang kedua kita nak disiplinkan hidup kita ni supaya kita terikat dengan amalan sunat yang dianjurkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam sebab kita belajar dalam kitab fiqh daripada muda sampai ke tua perkara yang sunat buat boleh pahala tak buat tak berdosa tak buat tak ada apa-apa. Tak ada gitu kan? Eh? Betul tak salah tu. Guna tak main sunat, tak ada apa-apa. Ha. Sedak hati kan bunyi. Tak sedak hati kan? Eh? Tak main sunat. Ah, tak ada so pakai sunat. So, Tapi bila kita tukar sikit dalam sudut bahasa motivasi, yang sunat buat boleh pahala, tak buat Haji kata. Nak suruh so rasa rasa berasa sikit. Tak buat rugi. ah ha, gitu. Kita ni dalam hidup kita siapa dia nak rugi? Ada orang nak rugi? Eh, orang berniaga pun tak saya rugi. Berapa? siapa pun tak, tak mau rugi atas dunia ni. Jadi kita kena letak yang sunat tu buat boleh pahala, tak buat rugi pahala. Biar kita letak. Alhamdulillah. Anak terima respon ramai dari kalangan pakcik-pakcik kita ni yang sudah dapat kempen projek mega ni dia kata mulai saat itu Ustaz Abu Anas saya tak tinggal lagi dua belah rakan. Disiplin Sampai dia naik kereta Lalu bunyi orang Azan Zohor Berhenti lalu Sebab kalau berhenti lambat takut tak dapat Rekam Abdul Zohor Break lalu Dua faedah dia dapat Yang pertama dia dapat apa Solat Qobliyah. Yang kedua dia dapat apa Takbiratul ihram bersama dengan imam Besar tak besar apa hal yang ketiga disiplin kita sendiri Terikat dengan salatul jamaah Kita kata para jemaah Siapa di ahya'u sunnah Menghidupkan sunnah Nabi ini Itulah di antara tanda kita dapat ilmu yang bermanfaat Kata Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala Dia kata ilmu yang bermanfaat itu Bukan banyak kala wakila Oh dia tahu berlaku Kata Syafi'i, kata Malik, kata Ghazali Kata Nawawi Tapi waktu orang berat, sunnah pun tak ha, ini, yang ini dia panggil tidak tidak menunjukkan kepada ilmu yang benar manfaat sebab ilmu manfaat ilmu yang apabila kita belajar kita buat secara orang panggil secara jujur lah dah eh. secara jujur kita sebenarnya banyak ilmu ke tak banyak ilmu kita banyak ke tak banyak tak banyak tahu ke dak mayat jemaah oh, tu sunat ada pahala tahu oh, ilmu tu Mari ke dak? Tu hak mari ni sedaklah jawabnya mari dah. Nah. Kau tak mari tu nak lagu mana? Ah ha, sebab itulah ana bila pergi ke kapo-kapo ni kita kempen satu lagi. Kau tak sedar si kempen. Habis dah masa dah pengerusi. Boleh lagi. Ha, nah, pengerusi bagi kempen tak apa. Nah. Satu lagi kempen dia panggil masuk syurga sekeluarga. Kau tak sedar? Si? No. Nah. Kalau orang tanya kita, "Pak cik nak pergi syurga?" Jawab. Jawab dah. Nak pergi ke tak tak kata bunyi tu nak nak pergi syurga soalan yang kedua boleh berapa orang nak pergi eh berapa orang nak pergi syurga belako bini nak pergi menantu nak pergi anak nak pergi cucu pergi. nak pergi nah kau nak pergi sore eh nak pergi belako ustaz akak ngebah tak apa soalan yang ketiga ni jangan marah ha ni soalan ni panggil sentak sikit Waktu mari masjid berapa orang? Okay. Ha. Ha ni masalah kita lu. Lu ni masjid kita ni jumaat tetap dia dalam 100 orang ada Setiap hari 100 orang kau tetaplah. 100 orang dua rumah kita ada berapa orang lagi masing-masing? Dua rumah. Ada berapa orang lagi rumah? Ada 2 orang lagi, isteri dengan anak kita kata. Kalau waktu mari 100 jadi 300. Kalau di rumah dia ada 5 orang, jadi berapa orang? 500. Kamar tak kamar masjid kita. Kamar lah itu. Oh, Allah ustaz we, payah bahasa budak lo ni. Eh siapa dia payah bahasa? Ayah dia ke lah, budak? Ni banyak orang bertanya. Kenapa tak gerak anak saya? Ala budak lo ni payah bahasa. Dia gerak pun tidak. Banyak Kawan-kawan kita di sekolah, bila tengok pak disiplin Tangkap budak-budak orang nakal-nakal ni, orang masuk bilik disiplin Mahu semaya ke tak? Budak tersengih suka Kalau oh cikgu tanya saya Ayuh saya pun tak semaya? tak kata apa? Oh dia pakai asak Tanya dia dia tu Ayuh dia pun tak semaya juga Lepas tu, nak kira apa agak Nak disiplin apa anak lagu ni? Ha nah, ini tuan-tuan kita kena kempen hari ni Masuk syurga sekeluarga Sebab apa? bila kita nak pergi syurga di antara lorong ke syurga lorong menuntut ilmu man salaka tariqan hadis mula-mula kita baca tadi man salaka tariqan yaltamisu fi ima sahalallahu lahu bi jannah siapa dia menuntut ilmu Allah Taala permudahkan jalan nak pergi syurga salah satu daripada perkara yang Allah suruh nabi minta apa dia minta jawatan minta nak isteri minta nak pangkat la Tengok dalam surah Taha ayat 144. Maaf, surah Taha ayat 114 Allah kata apa? Wa qur zidni ilma. Kata ya Muhammad. Minta ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbi coba kata belakang. Rabbi zidni ilma. Ah coba kata. Sekali lagi ingat pelakor di doa -do ni sambung pak patut semua Rabbi zid ya wahai Tuhanku tambahkan aku ilmu ilmu mana kita nak ilmu yang bermanfaat ilmu yang berkat ilmu yang mendekatkan kita kepada Allah yang menjauhkan kita daripada maksiat itu dia panggil ilmu yang berkat kerana itulah kata di para ulama Tuhan tak suruh Nabi kita minta benda lain Allah Ta'ala perintah Nabi kita minta apa minta ilmu jadi kita hari ini pun Alhamdulillah para jemaah sekalian kita minta ilmu semoga Allah taala berikan kepada kita yang terbaik mudah-mudahan dapatlah kita ilmu kemudian tadi kita mula dengan syarat nak dapat ilmu yang pertama apa dia ikhlas betul kan ya yang kedua sungguh sebab ilmu ni jihad yang ketiga dia panggil adab kita kena beradab dalam menuntut ilmu jangan duduk berasa mengaji dua tiga patah tu berasa pandai pada ustaz dah ha, jangan ha, jangan setengah orang ni dia mudah pandai mudah halim dia panggil dah ha. sebab ada setengah orang tu bila dia mari tanya soalan dia bukan nak tanya sungguh dia nak mengena ke ustaz ada juga lagi tu panggil. dia panggil soalan malaikat malaikat tadi kan dia tanya nabi tadi nabi jawab islam iman dia kata sodak tak betul maknanya ada setengah orang ni mari mengaji bukan nak tanya ilmu nak teh ustaz pandai ke tidak Ah, ha ni orang ni tak akan boleh ilmu. Padahal lah para jemaah sekalian marilah kita semua perbanyakkan apa ni ilmu, tingkatkan amal kita. Mudah-mudahan kita dapat yang terbaik di sisi Allah Azza wa Jalla. Apa yang kita belajar menjadi bekalan kita di dunia dan menjadi penunjuk jalan kita ke akhirat. Boleh tak leh kita pakat belajar ilmu sengati. Ha? Kita kempen pula nak masuk syurga sekeluarga. Boleh. Oh, mari. Alhamdulillah ni tengok anak-anak ramah tu molek dah tu budak-budak mari setengah-setengah ni budak-budak mari dia gagal nah tapi ada setengah setengah masjid dia ada unit dia panggil unit rakan masjid nah, panggil budak-budak ni mari masjid kita kata alhamdulillah para jemaah sekalian mudah-mudahan kita dapat yang terbaik ilmu yang benar manfaat dan kita mendapat keridaan Allah Subhanahu wa taala subhanakallahumma wa bihamdika أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليه وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين